Operasi penguatkuasaan di bangunan PKNS Jalan Pasar Baru Klang Selangor baru-baru ini berjaya mencerminkan ketegasan pihak berkuasa tempatan dalam menangani isu penjajah haram warga asing. Dalam operasi ini sebanyak 6 kompaun telah dikeluarkan manakala 8 sitaan dibuat melibatkan pelbagai barangan. Tindakan ini dilaksanakan di bawah peruntukan undang-undang seperti Seksyen 46-1-D Akta Jalan, Tarikh dan Bangunan 1974 serta beberapa undang-undang kecil MPK seperti UUK3, Penjaja MPK 2007, UUK3-1 PEM MPK 2007 dan UUK10-1-A MPK 2007. Masalah penjaja warga asing yang menguasai Kaki Lima premis bukan isu baru. Malah tindakan ini jelas melanggar hak penjaja tempatan yang sah berlesen. Halangan di Kaki Lima turut menyusahkan pejalan kaki dan mencacatkan damage kawasan. Namun persoalan yang sering timbul, adakah operasi seperti ini akan dijalankan secara konsisten atau hanya sekadar tindakan berbusin? Sindiran halus buat mereka yang masih ragu-ragu. Jika undang-undang sedia ada boleh dikuatkuasakan dengan tegas, kenapa masih ada pihak yang takut-takut bertindak bila melibatkan warga asing? Penjaja tempatan dikejar tetapi penjaja asing terus diberi ruang? Tindakan MPK ini wajar dipuji tetapi jangan berhenti di sini. Penguatkuasaan perlu diperluaskan ke kuasa lain agar tiada lagi alasan untuk terus berdiam diri. Jangan sampai rakyat kata tindakan cuma wayang.